kesejahteraan keluarga dan isi rumah. Keluarga adalah nukleus sesebuah masyarakat. Pengukuhan institusi ini penting dalam membina satu masyarakat yang sihat dan terpelihara daripada gejala-gejala sosial. Untuk merealisasikan hasrat ini, Kerajaan Barisan Nasional akan meningkatkan jumlah pemberian unit amanah percuma Adam 50 bagi membantu ibu bapa muda menjamin masa depan yang cerah untuk kelahiran baru. Menyediakan RM3 juta untuk mengendali bengkel ilmu keibubapaan di 168 kawasan yang sudah dikenal pasti. Pemanjangan tempoh pelepasan cukai pendapatan kepada ibu bapa pemilik akaun Skim Simpanan Pendidikan Nasional SSPN. Melaksanakan polisi penjagaan awal kanak-kanak universal dengan memformulasikan kurikulum, program inklusif, pemakanan bernutrisi dan melatih tenaga pengarah profesional. Dan yang paling ditunggu-tunggu adalah memperluas amalan waktu kerja fleksibel di sektor awam dan menawarkan insentif kepada syarikat-syarikat yang mengadaptasi sistem tersebut. Mengadaptasi skim waktu kerja anjal kepada ibu-ibu yang mempunyai anak berumur 2 tahun ke bawah. Memberikan insentif kepada syarikat yang menyediakan pusat penjagaan kanak-kanak dan fasiliti untuk ibu-ibu yang menyusukan bayi. Konsep pasukan doktor keluarga percuma untuk penghidap penyakit kronik diperluaskan. Menggalakkan syarikat-syarikat mengamalkan dasar keseimbangan kehidupan dan pekerjaan melalui insentif kepada syarikat yang mengamalkan polisi ini. Semua ini tentu akan beri peluang kepada ibu bapa untuk meluangkan lebih masa bersama keluarga. Kesejahteraan keluarga juga banyak berkait rapat dengan keselamatan persekitaran. Dalam memastikan agenda ini dapat direalisasikan, Kerajaan Barisan Nasional akan menambahkan jumlah rakan kop, polis bantuan terlatih dan anggota skim rondaan sukarela bagi membantu mencegah jenayah dalam kawasan kejiranan. Ketahui lebih lanjut di www.najibrazak.com. Bersama BN, hebatkan negaraku.